Cara menanam ni dia kena ambil daripada anak benih. Anak benih ni terhasil daripada biji dia. Bila kita demam panas, mak atau nenek kita akan ambil daun ni, dia ramah-ramah-ramah masuk dalam air. Lepas tu dia akan lomo-lomo kat badan kita. Dan ada juga orang minum air dia untuk sejukkan badan.